memang sakit hati dengan kau. Okay. Tolong kick Aiman. Kau nak aku mute kau ke? Okay. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang semua. Selamat petang, Intan. Hai, Intan. Diamlah. Okay, baiklah hari ini tibalah kumpulan kami untuk membentangkan tajuk penyelewengan heterosexual ataupun heterosexual deviance. Okay, saya Intan Farahana, tu nombor metrik saya, bersama dengan ahli kumpulan saya iaitu Nursyuhadah akan present hari ni lah. Sebelum tu saya tanya semua sihat Week 12 ni kadang-kadang kita tak tahu kan. Tak sihat. Dah biar kau. Okay, next. Ni isi kandungan. Isi kandungan dia ni lah semua yang saya akan presentkan. Saya akan present norma seksual dan Allah. Saya akan presentkan norma seksual dengan penyelewengan heterosexual yang terpilih. Dan yang tiga yang lain tu partner saya iaitu Shu akan present yang next lah. Okay, dalam topik ni kita akan mengenal pasti tentang sifat seksualiti dan membezakan antara keutamaan atau orientasi tingkah laku manusia. Seterusnya manusia menjadi makhluk seksual dengan memperoleh skrip seksual iaitu yang menggambarkan peranan seks dalam kehidupan serta proses sosialisasi seksual. Yang ketiga, turut membincangkan mengenai norma-norma seksual yang mengawal aktiviti heteroseksual serta beberapa jenis-jenis deviance atau penyimpangan daripada norma yang akan saya present kejap lagi. Okey, tajuk yang pertama ialah norma seksual. Norma seksual ni adalah salah satu tingkah laku seksual yang merupakan tingkah laku normatif. Tingkah laku normatif tu adalah tingkah laku yang kita aplikasikan bergantung kepada situasi norma masyarakat yang kita amalkan. Seterusnya, agama yang kita pegang tu akan mempengaruhi pemahaman mengenai seksual seseorang. Iaitu kalau macam, contohnya macam kalau orang agama Islam, dia akan tahulah seks bebas tu adalah salah satu benda yang haram dan tak boleh dilakukan. Okay, ni pada macam dekad dulu-dulu sebelum ni, sex before marriage ataupun seks sebelum berkahwin dianggap sebagai satu perbuatan ataupun aktiviti yang normal. Dan diorang menganggap perbuatan melancap ataupun masturbate sebagai satu perkembangan seksual bagi seseorang manusia yang normal. Tingkah laku seksual ni merangkumi pelbagai tindakan yang terdiri daripada beberapa ciri-ciri dia iaitu peserta. Peserta tu adalah individu yang terlibat dengan seksual tu lah. Maybe antara lelaki dengan perempuan ataupun ada yang lelaki sesama lelaki, perempuan sesama perempuan. Itu adalah dinamakan sebagai peserta. Situasi, status ni biasanya dia sama ada status perkahwinan, sama ada orang tu dah berkahwin ataupun belum berkahwin. Dan yang ketiga adalah dan keempat adalah persekitaran fizikal. Okey, ni seterusnya tingkah laku seksual. Ada juga tingkah laku seksual yang dibantah oleh sesetengah pihak ataupun sesetengah masyarakat tu. Contohnya sodomi dan sadomasochism. Sodomi ni adalah perbuatan liwat. Korang semua tahu kan perbuatan liwat tu apa? And saya akan explain sadomasochism ni lah. Sadomasochism ni adalah perbuatan adalah individu yang dia akan mendapatkan kenikmatan seksual tu dengan menimbulkan rasa sakit. Biasanya orang yang sadomasochism ni dia orang mempunyai fantasi yang tinggi dalam aktiviti seksual, yang dia orang lakukan lah. Sadomasochism ni terbagi kepada dua, dia ada dua jenis iaitu macam sadis
iaitu orang yang menikmati rasa seksual tu, aktiviti seksual tu melalui dengan cara menyakiti pasangan dia. Yang kedua adalah masokis, iaitu individu ataupun orang yang menikmati hubungan tu dengan cara disakiti. So macam kalau ada satu cerita Orang Putih ni, dia ada satu cerita, nama cerita tu 50 Shades of Grey. Dia mengisahkan tentang orang yang sadomasochism ni lah. Itu adalah contoh gambar tu, adalah contoh alat yang orang individu yang sadomasochism gunakan dalam mendapatkan kepuasan. Dalam saya buat research, saya tak tengok, saya buat research je. Okay, seterusnya disebabkan perkembangan dunia dalam bidang sains dan perubatan ni telah makin maju kan. So dah wujudlah perawatan untuk mendapatkan bayi tanpa berhubungan seks. Iaitu contoh yang paling familiar lah, orang selalu akan guna adalah IVF. Itu macam menanam bayi dalam menanam telur di luar kandungan di dalam tabung uji, ataupun orang lebih gelarkan sebagai bayi tabung uji kan. Itu adalah salah satu contoh perkembangan dunia sains yang manusia boleh gunakan tanpa berhubungan seks pun. Jadi seterusnya perkembangan ni dia dah mencabar beberapa norma seksual seperti hubungan seks dalam sebuah perkahwinan. Macam kita tahu, of course lah bila berkahwin ni tujuan utama ni macam nak menjamin proses regenerasi masyarakat lah, iaitu mendapatkan bayi. Jadi bila wujudnya benda-benda ni dia akan menimbulkan satu isu lah, bahawa macam tak semua orang mampu berhubungan, suami isteri yang berhubungan secara seksual tu untuk mendapatkan bayi. Jadi dia boleh mengganggu juga proses regenerasi masyarakat untuk masa akan datang. Okay, next. Okay. Ini adalah penyimpangan daripada norma seksual ataupun sexual deviance. Sebelum tu saya akan terang dululah apa tu sexual deviance. Sexual deviance ni adalah melanggar norma yang diamalkan oleh sesebuah kumpulan masyarakat tu ataupun kod undang-undang tertentu di negara diorang lah, di negara semualah masyarakat. Istilah sexual deviant ni sering disalah erti kerana seks, perbuatan ataupun aktiviti seks ni telah membentuk sebahagian kecil dalam aktiviti kehidupan bagi heterosexual dan homoseksual. Dia ada juga beberapa ciri-ciri yang menunjukkan perbuatan tu adalah perbuatan yang sexual deviance ataupun penyimpangan seksual lah. Ciri-ciri yang pertama adalah tahap persetujuan, iaitu terdapat norma masyarakat yang melarang aktiviti rogol secara paksa. Yang kedua adalah hubungan antara peserta, iaitu norma tu mengehadkan pasangan seks sah kepada orang yang dalam julat umur tertentu. Contohnya macam maybe orang tu tak boleh, pasangan yang sah untuk buat aktiviti seks ni dia mestilah berumur lebih daripada 20 tahun ke ataupun berumur 20 tahun ke atas lah, contohlah. Dan yang kedua adalah keakraban keluarga. Contohnya macam norma masyarakat kita kan kadang-kadang bila kita bagi untuk berkahwin sesama sepupu. Sebab apa? Sebab keluarga. Nanti macam kita punya tu means kita punya generasi tak berkembang. Itu adalah contoh penerangan bagi hubungan antara peserta. Yang ketiga adalah jenis-jenis perbuatan. Contoh-contoh jenis perbuatan yang dianggap sebagai sexual deviance adalah seperti yang tadi tu, sodomi ataupun kes liwat. Itu adalah contoh ciri-ciri penyimpangan seksual lah. Okay, baiklah, yang seterusnya adalah menerangkan terdapat juga kumpulan masyarakat yang dia melarang beberapa aktiviti ataupun jenis perbuatan seksual. Ni contoh adalah, yang pertama adalah rogol secara paksa.
Yang kedua, hubungan seksual bersama ahli keluarga. Yang ketiga adalah hubungan sesama jenis ataupun kita lebih kenali sebagai lesbian ataupun gay kan. Dia ada dua lagi jenis-jenis perbuatan tu, saya tambah sendirilah, jadi seks luar nikah. Yang kelima adalah hubungan seksual dengan individu di bawah umur. Itu adalah 5 contoh jenis-jenis perbuatan yang dilarang ataupun yang dianggap sebagai sexual deviance. Okay. Seterusnya ini adalah perubahan sosial dan tingkah laku seksual. Dia ada dua situasi di mana tindakan yang berorientasikan seksual tetapi ia diterima oleh sesebuah kumpulan masyarakat di sekeliling tu, tetapi ia melanggar undang-undang yang telah ditetapkan. Okay, ini situasi yang pertama. Situasi pertama saya bacakan, yang pertama adalah situasi berlakunya di mana seorang pemandu lori ataupun pemandu truk dia menepuk punggung seorang pelayan wanita setelah pelayan wanita tu mengambil pesanan dan lelaki tersebut telah memberi pesanan makanan, dan individu ataupun pelanggan di sekeliling mereka tu menganggap ianya sebagai satu tindakan yang normal, dan individu sekeliling mereka tak ada ambil apa-apa tindakan pun. Macam perempuan tu pun rasa benda tu normal lah. So macam dia tak rasa marah ke apa ke. Jadi itu adalah salah satu tindakan yang berorientasikan seksual yang diterima oleh kumpulan masyarakat sekeliling tu. Situasi yang kedua pula berlaku di mana seorang pelayan wanita di sebuah restoran kelas menengah telah mengalami penghinaan. Biasanya macam contohlah penghinaan tu maybe dari segi macam pelanggan tu katakan macam awak punya body ni cantik lah, awak punya body ni seksi lah. Contohlah penghinaan macam tu, dan ramai pelanggan di sekeliling mereka menyebelahi pelayan wanita tersebut dan diorang anggap perbuatan tersebut adalah sebagai salah satu perbuatan yang menyinggung perasaan pelayan wanita tersebut. Yalah, sebab pelayan wanita tu kan perempuan, of course dia ada maruah. Bila pelanggan tu cakap macam tu, terasalah pelayan tu. Jadi bila dapat support daripada orang luar, daripada pelanggan, jadi pengurus restoran tu telah mengambil tindakan dengan cara menegur pesalah ataupun pelanggan yang buat hal tu, dan menyuruh pelanggan tersebut untuk beredar daripada restoran diorang. Tu adalah dua contoh tindakan yang berorientasikan seksual yang diterima. Dia biasanya kan keadaan sosial di sekeliling ni lah yang akan menentukan sama ada masyarakat tu menganggap perbuatan tu baik ataupun perbuatan tu baik bukan perbuatan baik, perbuatan tu adalah satu perbuatan yang normal untuk diaplikasikan dalam kehidupan, atau perbuatan sebaliknya, iaitu perbuatan yang benda tu salah sebenarnya, kenapa nak kena buat, kenapa nak kena amalkan dalam norma masyarakat kita. Contoh. Next. Okay. Ini adalah perubahan sosial dan tingkah laku seksual. Okay. Seperti yang semua dimaklumi, aktiviti seks ni telah menjadi satu aspek dominan dalam kehidupan sesetengah masyarakat. Dan telah ada satu uji kaji selidik, iaitu uji kaji selidik kebangsaan pada tahun 1970 telah menunjukkan banyak responden tidak bersetuju dengan beberapa aktiviti atau tingkah laku seksual seperti homoseksualiti, pelacuran dan seks luar nikah. Dan hampir separuh daripada responden diorang tu telah mengkritik aktiviti ataupun perbuatan melancap, iaitu masturbate tadilah yang saya cakapkan. Okay, yang kedua adalah perubahan dalam masyarakat Amerika Syarikat dan Eropah pada masa itu. Diorang telah bersifat terbuka ataupun lebih dikatakan sebagai open-minded. Diorang terlalu open-minded sampaikan diorang telah melakukan macam ni, diorang accept ataupun diorang berlakunya toleransi dalam variasi seksual. Sebab tu dah banyak industri pornografi dan macam masyarakat kita boleh dapatkan banyak sumber-sumber video porno dengan mudahnya.
Lepas tu sekarang pun semakin banyak juga drama dan novel yang menunjukkan watak homoseksual. Iaitu macam lelaki suka sesama jenis ke, macam drama Melayu pun ada juga yang sekarang ni dah menunjukkan cerita-cerita macam tu kan. Ada lah kita boleh dapat macam tu. Yang ketiga adalah berlakunya revolusi seksual, iaitu yang macam bila masyarakat pada ketika itu telah menerima ataupun diorang telah toleransi dengan variasinya seksual, berlakulah revolusi seksual tu, iaitu peningkatan keizinan dalam beberapa tindakan seksual. Contoh tindakan seksual tu adalah sex before marriage ataupun perkahwinan sebelum berkahwin, kohabitasi, swinging. Swinging tu adalah bertukar pasangan. Dia melakukan maybe the partner pasangan A dengan pasangan B. Diorang satu couple A dengan couple B. Diorang rasa macam tak best lah, diorang tukar partner diorang. Itu adalah swinging. Lepas tu yang seterusnya adalah phone sex. Phone sex ni dia berhubung, dia call dan berhubung secara bercakap tentang sexuality melalui talian, melalui telefon lah. Yang seterusnya adalah keempat, Smith. Ada pada uji kaji selidik kebangsaan tadi tu, Smith pada tahun 1990 telah melaporkan bahawa peratusan responden diorang telah bersetuju dengan seks sebelum nikah adalah salah tu, menurun daripada 35% pada tahun 1972 kepada 25% 1990. Maknanya responden diorang tu semakin meningkat tahun, diorang bersetuju dengan seks sebelum nikah. Maknanya diorang accept seks sebelum nikah tu adalah satu benda yang normal. Jadi diorang rasakan seks sebelum nikah tu boleh je diorang boleh je diorang buat. Maknanya benda tu adalah benda yang normal. Itu adalah bukti-bukti berlakunya revolusi seksual. Seterusnya adalah penyelewengan heterosexual ataupun heterosexual deviance. Heterosexual deviance yang terpilih. Definisi penyelewengan seksual ataupun ataupun sexual deviance adalah berbeza mengikut situasi. Ada masyarakat yang boleh menerima hubungan seksual antara lelaki dan perempuan tu yang tidak menyimpang ataupun deviant behaviour lah, bergantung pada beberapa faktor. Ada 3 faktor dia, contoh dia ada 3 faktor iaitu umur. Umur tu contoh dia macam tak boleh bawah beberapa tahun yang diorang tetapkan. Means budak bawah umur tak boleh lah melakukan benda tu, diorang anggap benda tu salah lah. Lepas tu dan status perkahwinan. Status perkahwinan tu hanya orang yang dah berkahwin sahaja boleh melakukan hubungan seksual yang pelbagai, yang variasi. Heterosexual deviance ni termasuklah aktiviti seks sebelum berkahwin dan aktiviti pelacuran. Persepsi terhadap sexual deviance tu bergantung kepada norma masyarakat dalam mengawal tingkah laku tersebut. Contohnya macam tadilah, kalau norma masyarakat dalam sesebuah negara tu mengamalkan, sesebuah kawasan tu mengamalkan sex before marriage ni okey je, benda tu tak salah. Jadi sekeliling tu, masyarakat sekeliling pun akan anggap benda tu tak salah. Tapi kalau ada masyarakat yang, ada norma masyarakat yang mengatakan sex before marriage tu salah dan haram. Jadi masyarakat sekeliling tu pun tak akanlah buat. Jadi kuranglah berlakunya sex before marriage tu. Dia bergantunglah pada how masyarakat manage ataupun how masyarakat pandang isu tersebut. Seterusnya adalah seks luar nikah. Seks luar nikah ni adalah zina dan dia tak sama dengan seks before marriage tadi. Seks luar nikah ni adalah hubungan seksual antara individu yang dah berkahwin, tak kisahlah sama ada suami dia ataupun isteri dia, dengan individu yang bukan pasangannya. Biasanya macam ada affair lah kan. Orang kata macam suami ni curang, ada affair dengan perempuan lain. Itu adalah seks luar nikah. Pada tahun 18 sebelum Masihi, Maharaja Agustus telah menggalakkan perkahwinan. Kenapa Maharaja Agustus ni menggalakkan perkahwinan? Sebab diorang nak menggalakkan sebab nak
mendapatkan anak. Jadi bila pasangan yang dah berkahwin tu, diorang kena dapatkan anak bagi meningkatkan populasi masyarakat asli di Itali pada ketika tu. Dan bukan tu je, Maharaja Agustus telah menetapkan perbuatan zina tu sebagai satu jenayah. So siapa-siapa je masyarakat dia yang berzina, melakukan seksual nikah ni, diorang akan adalah hukuman yang Maharaja Agustus ni telah tetapkan. Maharaja Agustus ni telah buat macam ni sebab diorang nak masyarakat diorang tu menggalakkan lagi perkahwinan dan mendapatkan zuriat. Jadi populasi masyarakat asli diorang dekat Itali tu tak adalah terbantut. Means akan sentiasa ada masyarakat baru. Okay, sebut je sebagai jenayah mestilah akan ada hukuman kan. So hukuman yang ditetapkan yang akan dikenakan kepada pesalah tersebut adalah yang pertama, seorang bapa dibenarkan membunuh anak perempuannya dan pasangannya anak perempuan tersebut berzina tu. Jadi seorang bapa ni dibenarkan, dia diberi kuasa untuk membunuh anak perempuan jika didapati bersalah dalam aktiviti berzina ni. Yang kedua, dibuang negeri dan berlakunya rampasan harta. Yang ketiga, suami boleh membunuh isteri yang berzina tapi dengan syarat ataupun dengan keadaan yang tertentu lah. Dan suami tersebut dikehendaki untuk menceraikan isteri tersebut. Jadi kalau suami tu dapat tahu ataupun dia dapat detect isteri dia ni telah berzina dengan orang lain. Jadi suami tu dikehendaki untuk menceraikannya. Okay. Ada satu tinjauan ataupun satu macam tinjauan lah daripada pihak majalah Playboy. Playboy ni macam majalah kat luar negara lah. Jadi tinjauan tu mendapati bahawa sebanyak 36% daripada golongan lelaki ataupun golongan suami dan 34% sahaja golongan wanita iaitu golongan isteri yang sudah berkahwin menjalinkan hubungan di luar nikah ataupun diorang ada affair dengan someone else. Jadi kita dapat tahu kat sini lelaki lah yang mempunyai banyak masalah yang diorang suka ada affair, dah kahwin pun still ada affair dengan perempuan lain. Kat sini kita boleh tahulah lelaki lah kebanyakannya ada masalah dalam kes-kes affair ataupun seksual nikah ni. Okay, baiklah. Itu saja dari saya. Seterusnya saya serahkan kepada Shu. Alright. Boleh dengar tak semua? Okay. Okay, thank you Intan for the thorough explanation on the first two subtopics, and for your information, I'll be explaining the presentation today in dua bahasa, both Malay and English. So harap memudahkanlah bagi dua-dua pihak. So I'll continue the presentation with another three subtopics, which are sex and computer, sex work and prostitution, and pornography. Alright, so without further ado, let us start. Okay, in today's modern era, even sex have gone cyber, and it is due to our development and advancement in technology. People can gain an easy access to pornographic materials or sexual stuff, which means we can get sexual stuff or pornographic materials just at the tip of our finger. Okay? And the most popular form of cyber sex is phone sex, just like what Intan have explained before about phone sex. Okay, why does it become one of the most popular form of cyber sex? Is because it gains its popularity due to its advantages on sexual stimulation, which are, the first one is the callers have impersonal encounters, which they are under control. Impersonal encounters here means both parties are not influenced by each other. Kan, disebabkan kita call, okay, kejap lagi lah saya terangkan dalam DM ya. Okay, the second one is it lessens the burden to both parties as they don't have to perform any uncomfortable roles or having to carry the responsibilities of doing recreational sex. This means when they call each other, they don't do the recreational sex, right? So they easily escape from any uncomfortable feelings.
and they can abruptly end the call whenever they feel uncomfortable. Alright, the third one is they are free from physical contact, in which this avoids them from getting sexually transmitted disease such as AIDS. And the fourth one is this cyber form of sex, phone sex, may seem intriguing for those who are intimidated in the idea of direct sex. Okay, apa yang saya nak cakapkan dekat sini adalah peredaran zaman yang berlaku pada masa kini dan juga perkembangan teknologi ini membolehkan pelbagai perkara didapatkan secara cyber, termasuklah aktiviti seksual itu sendiri. Dan salah satu bentuk seks cyber yang paling popular adalah phone sex. Kenapa phone sex ni antara salah satu cyber sex yang popular? Yang pertama adalah sebab ia mengurangkan beban terhadap pihak dalam hubungan tu. Means mereka ni tak payah carry apa-apa tanggungjawab ataupun kesan daripada perbuatan seks secara terus. Yang kedua adalah pemanggil berada di bawah kawalan. Okay, bila kita call someone, mereka susah untuk influence apa kita buat, apa kita buat dan apa yang kita cakapkan. Maka kalau macam both of the callers rasa tak selesa, mereka boleh just end call tu. Okay. Yang ketiga adalah mengurangkan rasa bersalah. Dia lebih kuranglah dengan poin yang pertama tadi, mengurangkan beban terhadap pihak dalam hubungan. Yang keempat adalah tidak berisiko dijangkiti penyakit. Yalah, kita tahu benda adalah kita buat secara call kan, so tak mungkinlah kita boleh dapat penyakit AIDS tu. Dan yang kelima adalah phone sex ni bagi sesiapa yang takut untuk melakukan hubungan seksual secara realiti, ia nampak menarik. Dia macam nak cuba-cuba kan dalam dunia seksual ni, maka phone sex ni macam salah satu cara untuk dia melangkah masuk dalam dunia macam tu. Okay, so we move on to our next slide. Okay, Intan. Okay, going back to our topic, which is sex and computer tadi, if we think about it, how can sexual activities in a computer can be so popular these days? Okay, kita tahu bila kita guna komputer, kita ni ada akses internet. Okay, it is due to the internet's easy access, pornography found its medium to get distributed among its users. Okay, itulah sebab yang pertama. Internet ni menjadi satu medium penyebaran pornografi. Alright. Other than that, seks di dalam komputer ni berkembang. It is due to our communication. Our communication becomes more private and also quicker. However, our communication is not limited between users and users only. We also can communicate between users and also server. Okay, server kat sini apa? Server ni adalah website, laman web yang kita guna untuk serve like pornographic materials ataupun sexual stuff tu lah. Okay, communication is not limited to users only, but also users can communicate with servers. Servers, they store information and access to sexually oriented messages and also pornographic materials. However, okay, yang keempat however, these servers usually rely on voluntary compliance, in which they ask the users if they are 18 years old and above. If they are not, they are advised to leave the site. Okay, kat sini maksudnya server-server yang menyediakan akses kepada bahan-bahan pornografi ni, biasanya dia akan menapis dia punya pengguna menggunakan voluntary compliance. Sesiapa dalam kalangan kawan-kawan saya yang pernah masuk ke dalam pornographic website, sama ada secara tidak sengaja maupun sengaja, mesti pernah nampak ada satu macam pop-up kan, dia akan tanya sama ada you ni 18 years old and above or not. If you're not, please leave the site immediately. If you are, you're free to do whatever you want to do dekat site tu. Okay? This method okay, this method clearly is not effective in avoiding children under 18 years old to access pornographic materials. Yalah, voluntary compliance ni dia sekadar tekan je. Kids nowadays, they're smart, they're not stupid. Let's say if they want to look at pornographic materials, they can just lie and click the button that says yes, I'm 18 years old and above. Okay, so cara ni, voluntary compliance ni tak adalah begitu efektif dalam nak menapis pengguna-pengguna yang berumur 18 tahun dan ke bawah. Okay, alright.
Earlier, I touched on cyber sex. However, I haven't explained what cyber sex actually is thoroughly. Okay, here is a thorough explanation on it. Cyber sex is the term used to explain the use of computer to flirt, exchange romantic messages, and acquire sexual satisfaction. Okay, participants in cyber sex, they usually meet in chat room in which they had a conversation and getting to know each other. However, in getting to know each other, kita tahulah, dalam kita mengenal seseorang secara atas talian, we have that limitation, okay? So, that users, they can keep their anonymity or privacy by using nicknames. For example kan, like when we use our WhatsApp, they have like behind, at the back of our number, akan keluar our name. But kadang-kadang kita letak nama tu emoji lah, nama power lah, nama kita punya initial lah kan. So, that gives us the privacy. Sama lah juga dekat dalam ni, dekat dalam chat room ni. They use nicknames to keep their anonymity. Okay, in these chat rooms, they will develop mutual feelings and exchange more messages with each other. Termasuklah dari segi video. There's also on-screen conversation, which is video, which allow participants to see, hear, and talk with each other. Okay, this exchange may lead to masturbation, which is the essential outcome of cyber sex. Participants who meet initially on the internet usually arrange to meet in real life. Okay, kat sini saya nak bagi tahulah. Seks cyber ni merupakan penggunaan komputer dan teknologi bagi menukar ganti mesej romantik dan memperoleh kepuasan seksual. Biasa dia bermula dekat chat room tu sendiri, di mana pengguna-pengguna ni dia mula-mula dia bertukar mesej kan. Dah bertukar mesej tu, dia dah selesa, dia dah start video call dengan each other. Kan, video call tu saya tak nak cakap lah apa benda yang mereka lakukan. And then, bila dah lama-lama, they will develop that mutual feelings. And then, bila dah selalu sangat, they eventually meet in real life. Okay? Okay, next slide. Okay, from my explanation just now, we can see how easily people can meet each other and communicate over the internet. And this brings worry to parents as their child might be exposed to cyber sex or being exploited. Biasa kan kita dengar kanak-kanak ni bila menggunakan internet, mereka ni amat mudah terdedah dengan perkara-perkara macam tu lah. Pornographic materials ataupun macam bercakap dengan orang yang tidak dikenali secara atas talian kan. So, ini merisaukan para ibu bapa lah. And also, women are also being targeted for exploitation. Hence, there's law enforcement that protects women and children from being exploited. These are the example given in the book, which is Operation Candyman and Operation Flea Collar, which both happened in 2002. Operation Candyman is an FBI investigation to detect internet users who are into child pornography, while Operation Flea Collar is an operation to arrest the owner, the registered users, and the workers of escort service website that are popular during that time. Okay. Kat sini, saya nak terangkan bahawa kan tadi kan saya katakan kanak-kanak ni mudah dieksploitasi apabila mereka ni berada di atas talian. Termasuklah juga dengan wanita. Maka adanya penguatkuasaan undang-undang untuk melindungi kanak-kanak dan juga wanita daripada dieksploitasi. Ini adalah antara contoh penguatkuasaan undang-undang yang dilakukan, iaitu Operation Candyman dan juga Operation Flea Collar. Operation Candyman ni adalah satu siasatan FBI bagi mengenal pasti pengguna internet yang menggemari pornografi kanak-kanak. Kenapa nama Candyman kan? Okay, itu adalah nama grup dia sendiri. Dia menggelarkan mereka yang suka terhadap pornografi kanak-kanak ni sebagai kumpulan Candyman. Okay, Operation Flea Collar ni pula operasi yang memberkas pemilik, pengguna berdaftar dan pekerja laman web escort service yang popular pada masa tersebut. Okay, kejap. Syu nak tanya ni nak bagi korang tak ngantuk. Saya tahu korang semua dah ngantuk. Siapa tahu apa tu escort service? Baik, siapa tahu? Tak ada? Tak tahu, Winnie tak tahu. Siapa yang tahu? Kalau tak tahu, cuba ni komen pula dah macam ni dah. Cuba letak kosong. Saya tahu korang semua dah ngantuk. Tak nak bagi ngantuk. Tak bagi.
Okay, escort service. Okay, Aiman kata teman VIP. Dia tak semestinya teman VIP. Laman web escort service ni sebenarnya, okay, saya terangkan sebab ramai tak tahu. Laman web escort service ni, dia lebih kurang macam pelacuran juga, tapi secara online. Okay. Speaking about child pornography tadi, okay, kita teruskan dengan yang sebelah di pula ni. Okay, speaking about child pornography tadi, these days, pornography industry is thriving. So, they need to revolve around the expanded use of internet. Macam mana perkembangan laman web, macam mana laman web pornografi ni boleh makin lama makin berkembang. The first one is porn websites gets their customers from pop-up ads. Second one is porn sites cooperate with each other. Third, the industry become technologically sophisticated, and fourth, new website featuring different kind of sexual stimulation can be created very quickly. Okay, macam mana laman web pornografi ni boleh berkembang dengan jaya je sampai hari ni kan? Okay, yang pertama adalah kerana penggunaan iklan pop-up yang menarik bagi kita. Biasa tak? Kalau macam kita nak download file ke secara ni kan? Download file secara haram kan, korang kan selalu buat macam tu kan, download file. Lepas tu mesti kita ada jumpa iklan-iklan pop-up dekat bawah-bawah sikit tu kan. And iklan ni, dia fungsi dia adalah untuk menarik minat-minat pengguna yang suka terhadap bahan-bahan pornografi, suka terhadap sexual stuff ni. Dan melalui iklan-iklan macam tu, pengguna ni akan tekan dan dibawa ke website tersebut. Okay. Yang kedua adalah kerjasama antara laman web porno. Korang jangan ingat laman web pornografik ni macam ni aku, dia. Mereka sebenarnya bekerjasama di mana sekiranya satu laman web pornografi ni dia tak boleh menyediakan sexual stimulation yang pengguna tu nak, dia akan rujuk pengguna ni kepada laman web pornografi yang lain. So dekat sini wujudlah kerjasama antara laman web pornografi tu. Yang ketiga adalah industri pornografi ni dia semakin canggih. Okay, macam saya cakap tadi kan pasal yang voluntary compliance tu. Okay, voluntary compliance ni nampak macam tak efektif, tapi itu adalah salah satu cara untuk dia menapis pengguna-pengguna yang berumur di bawah 18 tahun. Kadang-kadang mereka ni siap buat macam registration for users supaya kanak-kanak di bawah 18 tahun ni tidak dapat akses kepada bahan-bahan pornografi tersebut. Dan yang keempat adalah pembinaan banyak laman web pornografi yang baru dan secara cepat dan boleh memberikan sexual stimulation yang lebih menarik. Okay, next slide. Okay, moving on to our next topic, which is sex work and prostitution. Okay, iaitu pelacuran. Sex work or prostitution is a term used to highlight the commercialized nature of some form of sex, or in other words, people are selling sexual services. Okay, our society have mixed views about sex work and prostitution. Some view prostitution as dehumanizing indulgence and gross violation of the laws of nature. Others may regard prostitution as an alternative occupation that perform useful service to society. Okay, dekat sini saya terangkan sikit lah apa itu sebenarnya pelacuran. Pelacuran ni adalah aktiviti-aktiviti seksual ataupun servis-servis seksual yang dikomersialiskan. Ini bermaksud seseorang ni dia menjual servis untuk melakukan hubungan seks. Okay, dan pandangan masyarakat satu dunia ni terhadap pelacuran ada mix sikit. Ada yang kata benda adalah tu positif, ada yang kata benda adalah tu negatif. Mostly kalau ikut dalam budaya Malaysia mestilah cakap kan benda pelacuran ni adalah satu perbuatan yang menjijikkan dan melanggar hukum alam. Tapi ada sesetengah orang menganggap aktiviti pelacuran ni sebagai satu pekerjaan alternatif yang memberi servis berguna kepada masyarakat. Next slide, Intan. Alright, jumping on to relationship between sex workers and their clients. Usually, sex workers and their clients, they do not have a really long relationship. They do not maintain a long relationship because just like a businessman, okay, prostitute, they only attend to client who can pay for their services and their time, right? So, the relationship shall maintain if the client is considered a regular. This way, clients are able to fulfill their sexual satisfaction while not being burdened with responsibilities.
Usually, the regular customers will come back as they want a special service from this prostitute. And however, there are clients who wants to experience warmth and intimacy in relationship instead of sexual acts itself. Okay, kat sini saya nak menerangkan tentang hubungan klien dengan pekerja seks. Pekerja-pekerja seks ni ataupun pelacur ni, kebiasaannya mereka tak menjalinkan hubungan dengan mereka punya klien tu pada kadar masa yang lama. Maksudnya kau bayar aku bagi kau apa yang kau nak, and we're done. Kita sampai situ je. Okay? Mereka ni hanya menjalinkan hubungan, sama juga macam businessman, hanya menjalinkan hubungan dengan klien yang boleh bayar, yang mampu untuk bayar harga servis dan masa yang mereka guna untuk klien tersebut. Dan hubungan tersebut akan kekal lebih lama jika dan hanya jika klien tersebut dianggap seperti pelanggan tetap. Okey, melalui perhubungan pelacuran ni, klien ni dapat penuhi kepuasan seksual dia sambil rasa bebas lah daripada tanggungjawab. Kalau kita tanggungjawab macam, okay, let's say lah, buat perkara tu secara paksa. So, dah ada satu burden kan. Aku buat pendakwaan ni secara paksa. So, pendakwaan ni salah. Kejap lagi aku kena tangkap. Okay, itu salah satu tanggungjawab. Tapi bila buat pelacuran ni, mereka rasa macam, oh aku free untuk buat recreational sex ni dengan mana-mana orang yang aku nak as long as aku bayar dia. Okay. Kebiasaannya pelanggan tetap ni mereka datang semula kepada mereka punya pelacur-pelacur ni untuk menginginkan layanan seksual yang istimewa, dan pelanggan-pelanggan ni tak semestinya orang-orang yang single, tetapi boleh juga terjadi macam suami orang ke, ayah orang ke, boyfriend orang ke. Okay? Dia tak terhad kepada orang-orang yang single sahaja. Okay, itulah wujudnya dekat situ yang Intan cerita tadi tentang affair. Okay, tetapi terdapat juga klien yang dia bukan nakkan sexual activities tu. Dia lebih nakkan kepada rasa kemesraan ataupun intimasi dalam sesebuah perhubungan. Okay, next slide Intan. Okay, on this slide I'll be presenting about international dimension of sex workers. Okay, how do people become prostitute in the first place? Girls and women commonly targeted to be trafficked from country to country and they were sold to an organization, okay, to work as sex workers lah. Sometimes individuals or organizations offers them a large sum of money to their victim in an exchange to become a prostitute. Women co-opted in this way usually recognize their chance to escape. However, some choose to stay due to several reasons, such as they are in desperate need of money, or they follow their socialization to accept the decision of men despite it contradicts their self-interest. Okay? Dekat sini cuba kita fikir macam mana seseorang tu boleh terjebak dalam dunia pelacuran. Yang ni secara tak rela lah. Okay. Iaitu melalui pemerdagangan manusia. Pemerdagangan manusia dengan penculikan ni saya anggap macam lebih kurang je lah. Dan juga tawaran wang kepada mangsa. Okay. Melalui pemerdagangan manusia, wanita-wanita ni mereka diculikkan dan dihantar ke negara-negara yang berdekatan lah. Untuk dijual kepada organisasi-organisasi yang ada rumah pelacuran. Dan ada juga pelacur-pelacur ni, sebelum mereka menjadi pelacur, mereka ni ditawarkan wang oleh organisasi-organisasi atau individu yang ada rumah pelacuran ni untuk jadi seorang pelacur. Mereka ni bukannya tak nampak peluang mereka untuk lari daripada dunia pelacuran, tetapi mereka memilih untuk kekal. Sebab apa? Dua sebab ni. Keadaan kewangan mereka yang mendesak. Dengan cara mereka melacurkan diri mereka, mereka dapat wang dengan kadar yang cepat dan juga banyak. Okey, yang kedua adalah terlalu menerima nasib mereka dan mematuhi kehendak lelaki walaupun ia bercanggah dengan kemahuan diri mereka sendiri. Okay, next slide. Okay. Okay, these are the types of prostitution that happens today, which are child prostitution. Okay, jangan ingat orang dewasa je melacur, and also teenage prostitutes. Okay. Okay. Jangan ingat orang dewasa sahaja yang melacur, kanak-kanak juga dan juga remaja ada yang melacur. Okay.
about child prostitution, children aged 8 years old to 12 years old that engage in prostitution are exposed to these kind of things through their parents or family members. Due to unstable financial situation, kids were told to prostitute to obtain money for family. While for teenage prostitution, teenagers aged 14 years old and above engage in prostitution due to having a broken family, such as divorce, conflict, lack of affection, and sexual harassment. Okay. Pelacuran kanak-kanak ni biasanya kanak-kanak yang terlibat adalah berumur 8 hingga 12 tahun. Mereka ni didedahkan dengan perkara-perkara macam sexual stuff ni melalui ibu bapa dan ahli keluarga. Biasanya melalui ibu bapa dan ahli keluarga ni maksudnya sama ada ibu atau ayah ibu dia adalah seorang pelacur ataupun macam orang-orang seperti kakak dia ke melakukan aktiviti pelacuran tu, ataupun kanak-kanak ini sendiri dijual kepada rumah pelacuran untuk mendapatkan wang bagi menampung keluarga mereka. Okey, pelacuran remaja pula kebiasaannya bermula pada umur 14 tahun dan kebanyakan mereka berasal daripada keluarga yang rosaklah, broken family. Oleh kerana perkara-perkara macam perceraian ibu dengan bapa, konflik keluarga, kurangnya kasih sayang ibu dan juga gangguan seksual. Okey. Gangguan seksual ni bila macam dia daripada kecil kan. Daripada kecil dah terbiasa dengan sexual harassment ni, jadi dia anggap benda lah tu biasa. So bila dia dilacurkan pun dia rasa macam memang aku dah biasa dengan benda lah ni. Okay? Alright, next slide. Okay, just now we discussed about types of prostitution. In this slide, I'll be explaining about the categories, the three main categories of prostitute, which are streetwalker, barger, and call girl. Okay, jangan main-main tau. Pelacur pun ada kategori dan hierarki dia. Ada yang biasa-biasa, ada yang pertengahan, ada yang high level punya. Okay, the first one is streetwalker. Streetwalker is the lowest in the hierarchy of prostitute and they gain customer in public places and offers a cheap service. The second one, the second higher is barger, which is the barger is on the higher hierarchy of the category compared to streetwalker because their customers are recommended by the bartender or pimps. In order to succeed as a barger, physical attraction is most important. And the highest in the hierarchy is call girl. Call girl, they do not have to look for clients, but clients are the ones who have to look for them. And they meet in discreet locations such as hotels or clients' own house. Okay? Call girl usually protected from being public and police attention as well as prostitution stigma. Okay. Macam saya cakap tadi, aktiviti pelacuran ni ada kategori-kategori dia. Sama ada kategori streetwalker, barger dan juga call girl. Untuk streetwalker ni, mereka adalah berada pada kategori yang paling rendah di mana mereka ni mencari pelanggan. Dia carilah, dia collect pelanggan dia dekat mana. Secara terus di tempat-tempat awam dan kebiasaannya dia menawarkan khidmat yang murah. Sebab apa? Memerlukan duit yang cepat. Yang kedua adalah barger. Sama dengan nama dia. Okay, bar ni macam kalau kita tengok dekat cerita-cerita orang putih, tempat orang minum tu lah. Okay, mereka ni mencari pelanggan secara sendiri atau melalui bapa ayam ataupun pekerja-pekerja bar tu. Right? Dan rupa fizikal adalah kunci utama untuk mendapatkan pelanggan. You nakkan pelanggan, you kena cantik. Itulah rules untuk barger. Yang ketiga adalah call girl. Ini yang paling tinggi lah, paling orang kata eksklusif. Macam tu. Mereka ni berjumpa dengan pelanggan. Dia macam ni dia tak cari pelanggan, pelanggan cari dia. Jadi dia berjumpa dengan pelanggan dekat hotel ataupun rumah-rumah klien. Tempat-tempat yang macam tak terlalu terbuka. Dan mereka ni kebiasaannya terlindung daripada menjadi perhatian polis dan juga orang awam. Dan juga dilindungi daripada stigma pelacuran. Okay, next slide. Okay, korang ingat kerjaya yang biasa kita dengar ni, dia juga ada peringkat perkembangan. Nak jadi pelacur pun ada peringkat perkembangan, okay? There is a process in becoming a successful prostitute, okay? Like a legit career, prostitutes start from the bottom in which they have to know their prospect well. Being knowledgeable about their job, they will go through apprenticeship. And then, during this period, they practice without any formal instruction for 2 to 3 months as a novice. Having the skills and knowledge, prostitutes must build contact in order to maintain their position. Macam saya cakap lah, pelacur ni
dia macam satu bentuk pekerjaan juga. Dia pun ada peringkat-peringkat dia. Dan peringkat tu bermula dengan pengenalan kepada kerjaya. Pengenalan kepada kerjaya ni bermaksud mereka perlu kenal apa prospek kerja mereka, apa yang mereka perlu buat, macam mana cara mereka perlu layan seseorang klien tu melalui pekerja-pekerja yang berpengalaman. Maksudnya dia kena belajar melalui senior dia lah. Kemudian bila dia dah belajar tentang perkara tu, mereka ni akan melalui proses perantisan. Perantisan ni macam latihan lah untuk diorang, iaitu latihan tanpa arahan yang formal dalam jangka masa 2 hingga 3 bulan sebagai pekerja seks yang baru. Dan yang terakhir adalah pembinaan kenalan. Mereka perlu menambah kenalan setelah mendapatkan pengalaman sepanjang latihan. Kenapa kena bina kenalan kan? Sebab mereka ni, disebabkan mereka masih awal-awal lagi, mereka perlu cari pelanggan. Dia bukan macam call girl tadi tu. Call girl tadi memang pelanggan cari dia. Yang ni dia perlu cari pelanggan. Sebab itulah dia kena tambah dia punya kenalan supaya mereka maintain dalam dunia pelacuran tersebut. Okay, next slide. Okay, ni tentang konsep kendiri pekerja seks. Okay, prostitute also have their own self-concept in which they see themselves the same as others and less likely to be a hypocrite. Okay, sex workers also able to reach social value in which they have stable financial situation and have the ability to help others that depends on them. And lastly, prostitutes see themselves who plays important social function. Okay, konsep kendiri pekerja seks ni, mereka lihat diri mereka melalui 3 view. Iaitu yang pertama, pekerja seks ni rasa macam aku ni sama je dengan orang lain. Kerja aku memanglah nampak jijik pada orang, tapi aku still kerja. Dan at least aku jujur dengan diri aku. Means aku bukanlah hipokrit. Dan dia nampak diri macam tu. Yang kedua adalah pekerja seks ni mampu untuk mencapai nilai sosial seperti kewangan yang stabil dan membantu orang lain yang bergantung kepada mereka. Maksudnya dia kat sini, okay, dia kerja, dia dapat duit. So kewangan dia jadi stabil. And at the same time, dia boleh bantu mana-mana orang yang hidup bergantung kepada dia. Dan yang ketiga adalah pekerja seks ni, mereka rasa macam mereka mempunyai fungsi sosial yang penting. Okay. Next slide. Okay, finally, we have come to our last topic for today, which is pornography. So, how can we categorize or know if that material is a pornographic material? First, okay, the material appeals to prurient interest in sex. Second, it describes sexual conduct. It describes sexual conduct in a patently offensive way. And third, the material as a whole lacks serious literacy, literary, artistic, political, or scientific value. These 3 conditions must be fulfilled in order to categorize it as pornographic materials. Okay, bahan-bahan pornografi ni, okay, biasa kita nampak macam video orang tak pakai baju ataupun video orang benda macam tu lah. Benda macam tu je kita rasa macam tu pornografi. Tapi sebenarnya untuk kita melabel sesuatu bahan tu adalah bahan pornografi adalah melalui 3 syarat. 3 syarat ni mesti dipenuhi untuk kita panggil satu bahan tu adalah bahan pornografi. Yang pertama adalah bahan tersebut menimbulkan rasa gairah. Bila you tengok, you rasa terangsang. Yang kedua adalah menunjukkan tingkah laku seksual yang menyinggung. Okay, maksudnya kalau macam dari segi video tu, kita rasa macam apa hal dia ni yang buat benda alam macam ni kan? Okay. Yang ketiga adalah bahan tersebut tidak mempunyai nilai sastra, artistik, politik dan saintifik yang serius. Okay. Maksudnya dekat sini bila kita tengok bahan tu, dia memang semata-mata untuk kepuasan nafsu. Bukan untuk kita belajar sastra ke, artistik ke, politik ataupun saintifik. Let's say if you jumpa gambar kan. Biasanya benda ni berlaku pada science student lah. Diorang jumpa gambar human body. Human body ni mereka kena belajar kan pasal benda tu. So kiranya gambar tu gambar orang yang tak pakai baju lah. Benda tu kita tak boleh panggil dia sebagai bahan pornografi sebab dia ada nilai-nilai saintifik dekat situ. Okay, alright, next slide. Okay, sikit je lagi, sabar ya. Okay, moving on to social concept of pornography. Alright, many groups, especially those with conservative views, strongly go against pornography. However, many others with different views see pornography in a positive light. For example, feminists here. Among feminists, some perceive pornography as material that objectify women sexually through demeaning portrayals. This promotes the idea of female submission towards male domination. On the contrary,
There are also those who views pornography as a way to reduce sexism and violence towards women. Okay, kat sini tentang konsep sosial terhadap pornografi. Macam mana orang melihat pornografi tu. Okay. Sesetengah orang memandang pornografi ni sebagai satu benda yang buruk. Tapi ada juga sesetengah orang melihat pornografi ni sebagai satu benda yang positif. Contohnya dalam kumpulan feminis itu sendiri, ada feminis yang mengatakan pornografi ni merupakan bahan yang mengobjektifkan manusia dan menunjukkan bahawa wanita ni bersikap patuh manakala lelaki mendominasi. Dia nak cakap kat sini yang bahan pornografi ni dia mendiskriminasi wanita macam tu. Tapi ada juga yang menganggap bahawa pornografi ni merupakan salah satu kaedah untuk mengurangkan seksisme dan keganasan terhadap wanita. Alright, next slide, Intan. Okay. We have come to our last slide for today, which is the effects of pornography. Okay, as we all can see, consuming pornographic materials have much more negative impacts other than the good ones, okay? First is that, this is the negative impact lah. First is that violent sexual materials promotes aggressive behavior, especially in heterosexual relationship. Pornography also promotes gender discrimination by depicting women as eventually becoming sexually aroused and ecstatic about sexual activity. The only good thing about pornography itself is that it reduces recreational sex. Recreational sex here means direct sex lah, as pornography leads to masturbating. However, there are no evidence that confirms this possibility. Okay, kesan-kesan pornografi. Macam kita nampak kat sini, kesan buruk lagi banyak daripada kesan baik, walaupun beza satu je. Tapi kalau kita senaraikan sendiri, kita tahulah pornografi ni banyak buruk daripada baik. Okay. Pertama, kesan buruk dia adalah bahan seksual yang ganas akan meningkatkan tingkah laku agresif, terutamanya dalam perhubungan heteroseksual. Kejap. Heteroseksual tadi rasa macam faham tak sebenarnya apa tu heteroseksual? Heteroseksual ni maksudnya hubungan lelaki dengan perempuan lah, bukannya sejantina. Maksudnya yang berbeza jantina. So, kesan buruk dia adalah dia merupakan salah satu cara meningkatkan tingkah laku agresif dalam perhubungan antara lelaki dengan wanita. Dan bahan pornografi ni juga dia menggambarkan wanita sebagai satu alat seks yang teruja dengan aktiviti seksual. Macam bila ajak buat benda alah tu je, rasa excited, rasa nak buat. Dia menggambarkan wanita sebegitu rupa. Okay. The only kesan baik daripada pornografi adalah, walaupun tak adalah baik sangat sebenarnya, adalah bila seseorang menonton pornografi tu, mereka ni akan melakukan masturbasi, dan masturbasi ni akan mengurangkan hubungan seks secara fizikal. Alright, that is all from us today. Let's move on to the next slide. Kesimpulan. Intan? Okay, baiklah. So kita dah sampai kepada penghujung, iaitu kesimpulan. Kesimpulannya bagi tajuk ni adalah norma seksual manusia merupakan perkara yang menentukan penyelewangan heteroseksual. Norma seksual ni akan berubah mengikut peredaran zaman, itu dari masa ke semasa lah. Kedua adalah pelacuran menjadi satu bentuk penyelewengan heteroseksual kerana keinginan melampiaskan nafsu seks tanpa ingin memikul tanggungjawab atas perbuatan tersebut. Yang ketiga adalah kerja melacur kebiasaannya dimulakan secara separuh masa dan dikembangkan secara sepenuh masa kerana adanya elemen pembelajaran dan peluang dalam kehidupan. Yang keempat, yang terakhir, iaitu pornografi pada zaman kini adalah menjadi lazim dan ini menyebabkan kebimbangan terhadap isu lain yang akan timbul kesan daripada pornografi itu. Nah, seterusnya isu. Okay, so that is all for today. Ada apa-apa soalan tak sebelum kita mula dengan soalan-soalan yang kami sediakan? Tak ada. Okay, kalau tak ada, kita mulakan dengan the first question. Name 3 sexual characteristic of heterosexual deviance. Nyatakan 3 ciri-ciri sexual, penyelewengan heteroseksual. 3 ciri-ciri penyelewengan heteroseksual. Ni part yang Intan dah bentang tadi. Siapa jawab dapat wang. Ada tak yang nak jawab? Saya cuba jawab. Sila.
Ciri-ciri karakteristik of heterosexual deviance. Pertama, tahap persetujuan. Kedua, hubungan antara peserta. Yang ketiga, jenis-jenis perbuatan. Perbuatan. Betul. Alright. Tanya Faz. Okay, nanti claim kat Shu. Ingatkan Shu, takut lupa. Okay, soalan yang kedua. What are the 3 types of prostitutes? Senang je kan? Tadi dah cerita kan? Apakah bukan 3 jenis, 3 kategori sebenarnya. 3 kategori sex workers, pekerja-pekerja seks. Dia ada yang rendah, ada yang Asia, ada yang tinggi. Ada yang nak jawab? Simple je. Jawab. Sila. Itu nak jawab ke? Jawapan dia yang bagel tu Jawab lah kasi habis. Salah satu je jawapan. Jawab kasi habis. Diamlah kau. Intan jangan senyum sangat Intan. Bagel, call girl, street walker. Alright, betul. Nanti claim ya. Claim dekat Shu. Jangan lupa. Okay. Terima kasih lah. Okay, the third and the last question is, what materials considered as pornography? Apakah ciri-ciri bahan tersebut perlu dipanggil sebagai bahan pornografi? 3 syarat yang perlu dipenuhi. Cepat. Tadi dah cerita. Yang panjang, tak adalah panjang lebar sangat. Ada 3 dia punya ciri-ciri, 3 syarat yang perlu dipenuhi untuk kita panggil satu bahan tu sebagai bahan pornografi. Ada yang nak jawab? Cepat, kita dekat last question ni. Korang nak tunggu lama lagi ke? Tak ada orang jawab, kita tunggu lah lama. Saya tak kisah. Saya. Okay, sila. Kalau bahan tu tak ada unsur politik, saintifik. Lepas tu bahan tu tak ada seksual yang seksual yang menyinggung. Lepas tu tak ingat lah. Lepas tu Dia menyebabkan gairah kan? tak ingat lah, ingat 2 je. Okay, tak apa. Disebabkan Aisyah ni ada effort untuk mencuba, kita still bagi juga. Tanya Aisyah, ada satu lagi sebenarnya. Bahan tersebut menyebabkan rasa gairah ataupun terangsang. Okay. Itu sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih semua. Minta maaf ambil masa yang lama. Bye-bye.